Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Timbalan Menteri memberi satu jawapan yang agak panjang lebar. Saya cuma nak tanya dua aspek yang yang buat jawab tadi. Pertama, e-invoicing. Kedua adalah tentang peluasan SST. Terima kasihlah kerana bagi jawapan. Saya cuma nak bertanya. Sebenarnya, e-invoicing merupakan subset dalam mana-mana perisian GST yang digunakan sebelum itu. Siapa-siapa nak tuntut balik, kamu kena buktikan kamu telah bayar. Kan ini lebih cepat. Mereka nak tuntut, dia akan tunjukkan bukti. Daripada kita cari bukti e-invoice siapa dia bayar. Saya rasa ini memang dalam subset. Jadi, sure kita ialah dari segi efisiensi. SST dengan GST memang ada bezanya. Kerana pengilang yang akan tentukan 2%. Tetapi kesan duit yang diterima oleh, oleh negara, oleh perbendaharaan tak semestinya 2%. Kerana pengilang tentukan, dia tidak jelas. Maka dalam konteks ini, kenapa kerajaan tidak memilih GST yang digunakan oleh 170,000 negara yang menggunakan GST? Dan kita tahu dalam mana-mana teori buku teks, cascading effect dalam SST itu memang berlaku. Sebab tu roti John RM5 naik sampai RM8, walaupun 2% dan logistik 6%. Tapi kesannya, cascading effect ni yang menyebabkan perkara ini berlaku. Jadi, peluasan SST yang dijawab oleh Timbalan Menteri, terima kasih. nampaknya bersasar tak menyeluruh tetapi bandingkan datanya 2017 GST kutipan dia 44 bilion tahun lalu SST ialah 55.9% tetapi pendek kata perluasan skop itu sudah hampir mencakupi apa yang ada dalam GST kenapa tidak gunakan satu sistem lebih terus dan dalam konteks ini saya nak bertanya kepada kerajaan kalau SST ini kita masih teruskan dan satu hari nanti semua komponen GST sudah ada e-invoicing kita sudah ada dan kenapa kita tak switch balik kepada sistem yang kita tak sebab dalam GST pun ada zero rated. Boleh bagi exemption dan barang-barang perlu -barang asas kita boleh tolak. Tidak ada masalah. Maksudnya mekanisme itu ada dalam SST memang ada dalam GST. Jadi apakah pendirian kerajaan yang menyebabkan mereka nak teruskan dan tidak terus balik kepada GST. Terima kasih. Baik, silam tadi terkasih uh, Sri, terima kasih Yang Berhormat Aitam. Uh, sebenarnya saya nak elakkan pembahasan uh, dengan Yang Berhormat Aitam berkenaan GST tapi setelah uh, se setelah dibangkit saya nak berikan pencerahan. Pertama, isu harga barang yang disebut oleh Yang Berhormat Aitam apa yang telah dilalui oleh negara kita bukan saja di negara kita tetapi di seluruh dunia di mana harga dunia di uh, mengalami inflasi yang sangat tinggi di Amerika Syarikat, di Eropah, di Malaysia pada tahun 2021 dan 2022. Kenapa? Satu kerana uh, supply chain issues pada tahun 2021 dan kerana perang di, di di antara Ukraine dengan Rusia pada tahun 2022. So, apa yang kita mengalami sekarang harga yang tinggi ialah hasil pada tahun 2021 dan 2022. Kadar inflasi sekarang ni rendah tetapi harga sudah naik dan dia tidak turun lagi. Dan, dan, suka untuk harga, harga turun. Balik kepada soalan isu GST. Sebenarnya, kalau baca buku teks, baca apa saja, GST is a regressive tax. Not a progressive tax. Kenapa? Apa tu progressive atau apa tu regressive? Regressive ialah di, di beban. Beban dari segi purata atau ratio. Kepada orang kaya, rendah. Tapi kepada orang miskin, GST ni beban dia tinggi. Kalau dia dapat pendapatan RM2,000, tetapi kerana dia guna pakai ada masa melebihi RM2,000 ataupun dia memakai guna apa ni, disposable income dia, sebanyak RM1,900. Uh, Semua ni akan dikenakan GST kerana apabila dia sebagai pengguna, dia guna dia akan dikenakan GST. Tetapi kalau seorang dapat pendapatan RM20,000, kalau dia makan dia guna dia mengguna pakai lima ribu ringgit. Hanya lima ribu itu it, ringgit itu akan dikenakan GST. So perbandingan GST dengan sistem yang kita sedia ada ialah beban kepada rakyat jelata akan kurang daripada GST. So bermakna GST lebih lebih regressive dan bukan progresif. GST kenapa syarikat syarikat memohon kepada kerajaan ataupun melalui melalui ahli-ahli parlimen untuk melaksanakan GST kerana sistem GST ini Dia efisien untuk syarikat GST akan pass on dan ditanggung oleh pengguna Dia bukan ditanggung oleh syarikat so, Kepada syarikat ini memang baik Tapi kepada rakyat jelata Dia akan tanggung GST Semua akan tanggung GST Dan keadaan seperti apa yang dikatakan oleh Yang amat berhormat Perdana Menteri Kita bukan tak nak uh, Melaksanakan GST satu hari nanti Apabila rakyat kita dapat pendapatan seperti median wage kita melebihi RM4,000. Kalau median wage kita melebihi RM4,000, uh, rakyat dapat pendapatan yang lebih tinggi, boleh kita pertimbangkan. Tetapi buat setakat ini, di mana median wage kita hanya RM2,800 lebih, kalau GST dilaksanakan, dia akan kenakan semua pengguna yang tidak pernah uh, membayar cukai dan terpaksa membayar cukai melalui GST. So ini adalah asas pemikiran uh, kerajaan supaya kita satu hari nanti di mana kita jadi satu middle class society, kita boleh guna pakai GST. Terima kasih.